nata. Boran ni dia kilo dua ini jadi dah jadi ramai. Kilo? Yuk, kami kilo dua. Tam tak kehoi kan nelayan ni, atau tam di nelayan? Tam di ni kalau orang le tam tak perih. Dah dia lah, ada 100 tu jauh nombin. Kanu lau. Kau ni apa ente? Apa ni nanti? Tui na lom lom deh. Tak dia endang mang kena samong mang kena. Kita langsung. Langsung mula cari dia tu, Kau mana? Kau nampak apa? Kau hong tawa katela. Kau hong kalau tawa. Tiada tuai ye, tiada naik pun. Kau buat kat tinggal nama tambang.